Emotional detachment ni adalah satu situasi di mana seseorang tu dia cut off dia punya connection, emosi punya connection dengan orang lain. Maksudnya orang boleh cakap dia ni macam kau ni tak ada perasaan lah. Orang akan label dia macam tu lah. Sebab apa? Benda ni boleh terjadi dengan voluntary ataupun macam past trauma. Ada satu situasi yang buatkan dia rasa macam malas lah nak kisah pasal apa. Sebab emotional detachment ni adalah salah satu cara yang seseorang ni dia nak elak daripada drama ataupun unnecessary stress, di mana situasi yang dia macam dah tak tahan. Contohnya dia ada kawan, emotionally dia nak attention dia emotionally. Maksudnya macam kena pay attention dekat dia, apa-apa semua dia. Kita penat tau. Tapi kadang-kadang bila ada orang yang macam ni, kita jadi penat yang sampai tahap yang kita macam malas lah nak kisah. Kau nak buat apa, kau buat je. Macam tu. Sebenarnya benda ni bagus untuk seseorang yang malas nak elak benda-benda macam saya cakap tadi, unnecessary stress. Tapi dia akan jadi macam tak bagus bila dia dah sampai tahap yang kritikal, sampai macam you punya family member pun tak boleh nak get emotional dengan you. Maksudnya tak ada emotional connection dengan family bila macam benda ni terlalu serius lah. Actually benda ni sebenarnya untuk you buat boundaries you dengan kawan-kawan ataupun dengan pasangan. Macam mana kita nak tahu orang ni dia emotional detached ke tak? Kalau kita kenal dia, kita tahu macam dia sebenarnya emotional detached ni dia bukan daripada awal tau. Emotional detached ni jadi macam ada transition. You boleh nampak dulu dia tak macam ni. Dulu macam okay je dengan aku apa benda semua. Tapi sekarang ni dia macam berubah. Sebelum ni dia macam kisahlah juga kalau macam aku cerita sikit pasal masalah. Dia macam oh ya ke ni semua. Tapi at some point dia dah macam berubah. Dia macam alah malas lah nak kisah, walaupun macam kau cuba nak bagi tahu kan macam boleh tak malam ni temah aku ni semua. Lepas tu dia kata oh sorry lah, busy lah. Dia macam lepas tu dia tak tanya pun macam kau okey ke. Dia tak tanya macam tu, dia macam sorry lah busy. Lepas tu left it there macam tu je. Dari situ you boleh nampak lah sebenarnya orang tu dia emotional detached, which is it can be long term or short term tau. Sebab ini untuk macam dia nak heal diri dia sendiri daripada benda-benda toxic macam ni. Kalau macam in relationship, bila ada situasi emotional detached ni, you must fix it lah. Benda ni kalau short term boleh, it's considered as macam silent treatment. It's not forever. Tapi kalau sampai tahap dia macam cut off ni kira macam you dah kena break up lah, memang dah tak ada spark ke, dah tak ada perasaan ke, that one bahayalah. Tapi kalau macam dia bagi silent treatment ke apa, there's a space for you to macam connect back dengan dia, so you better do lah. Tapi kalau macam dah teruk sangat, it's better for you to discuss and then maybe separate in a good term. Contohlah kita kan, kita dah emotional detached ni kan, dah macam malas lah nak kisah apa semua. Tapi sampai satu point ni yang kita rasa macam sampai bila nak rasa numb macam ni je kan, takkan sampai bila-bila, betul tak? Actually benda tu atas pilihan sendiri, tapi it depends. Kalau you daripada macam you jadi macam tu yang involuntary, unwillingly you dapat emotional detached ni, it's hard for you to heal. Benda tu kena heal. Tapi kalau macam you willingly to macam emotional detached, you just can recover back macam tu je. Cuma kalau yang macam unwillingly ni, different treatment lah. You kena heal dulu dengan you punya trauma and then you can try to macam be normal back.